pakai semua. So now dah pukul 7 pagi. Muaz kat KLIA. And Muaz punya flight pukul 9. Muaz nak gerak Taipei. Ada shooting, ada program tourism Taipei. So this is first time lah. Tak tahu macam ni. So kalau korang nak ikut, jom lah. Bawa korang. Wartawan tau. Wartawan Berita Harian. Hello Muaz. So now Muaz dah check-in pukul 9 lah. Kan depan saya ini ada seorang wanita yang dia famous tau. Cik Nur Fon Anna Khayalan. Habis breakfast. Tapi salah dari perut sekarang sakit gila. Saya nak berak, nak terkentut. So macam mana pun tak tahu. Kat dalam flight engine, kalau nak terkentut, aku lejur je. Anna, Elsa. Tu tak nampak, tak lighting lah. Dah lah jenis lah. Fit, this is you. So, yeah. Saya bersama Anna, adik Elsa. Wow. Nanti lagi. Ada habis tadi cek-cek barang semua. Dan Muaz kat booking lounge. Tunggu flight. Flight Muaz pukul 9. Dan Muaz pukul 8:30. So lagi sejam, tak tahu dia buat apa. So Muaz nanti naik personal license. Muaz doakan lah perjalanan saya selamat sampai dan sampai. So nanti kat Taipei, so mana sampai Muaz update. Stay tuned. UK. Sebelah saya orang UK. How are you? What? How are you?
How old are you? 17. Hmm? Oh, you keep. Let's buy itu khayalan. This is just a khayal dengan my food. Guys, Muaz dia bawa benda terbakar. Now yang tak gerak-gerak aja. Tak buat apa lah. Pisang ke duduk dalam ni. Tengok, nak tengok apa ni. Sebab my friend from UK pun dah tak tahu apa. Tidur dia dah tengah nak. Kita dah berlepas dekat atas. Semua aku dapat main tu kasi. Dapat skrim. So tadi saya bangun pulang ambil lah dekat atas tau. Hilang ni guys. Alamak. Dia ambil hilang. Ana ambil. Okay, so your first impression of Taiwan? I like the airport. Airport, yeah. How about the smell of the airport? It smells nice, right? Yeah. I'm hungry now. What did It's your second time. Yeah, this is my second time. Yes. Well, I'm looking forward for the new adventure. Yeah. Later. Today until 3rd of May. So when did you do at the airport today? I do some flushing, you know. Busybodying. Yeah. IG review.
Penat? Kau buat apa pun? Saya berjaga tau, jaga abang, jaga orang semua tidur. Nampak? Okay lah, nak tutup wifi lah. Jangan abang. Ha? Jangan. Okay. Saya pulihkan wifi tau. Okay, jom. Nanti kan you mengelupo kan, tak ada. Show abang. Mana nak habis? So ni kipas kalau korang panas. Motor min. Ini dia for electric. Electricity. Besar tu. Ini dah laut. Pulau. Yes, welcome to the KLIA Hotel. Right, yeah. Your name is? My name is Ivan. So, okay. We hope more and more Muslims can come to Taiwan. Especially to where? Especially to Beitou. Okay. Yes. In KLIA Hotel, yeah? Yeah, in the KLIA Hotel. Just tell me your number to get your breakfast. It's a semi-buffet.